kabo ke? Is it kabo? Meh, saya boleh tolong awak. Okay, ngam ke tak ngam? Apa lagi kau nak cakap? Dah ngam kan? Nak saya tukar TV? Boleh saya beli TV sekarang? Oh, by the way, ada yang takut untuk soalan macam ni kan? Jangan risau. Nanti Fatih akan sentuh untuk soalan yang ni, ya? Kau tak dapat lagi ke? Ada yang tak dapat lagi? Kange. Kalau tak dapat lagi, tak apa. Nanti kita tengok balik. L kuasa 3M. Yang ni kalau kau buat punca kuasa 3 memang cari gaduh lah bang. Dia dah kata kuasa 3 bang. Kalau you buat punca kuasa 3 lepas tu salahkan matematik, cakap matematik susah weh. Ini jawab dia. Tak payah. Saya ni keliru lah sir. Kuasa ke punca kuasa? Saya keliru. Tak payah. Tak payah. Tak payah nak jadi manja kali dia. Kejap dari aku guys. Manja kali dia. Jangan manja ya sayang ya. Manja. Ngam atau tidak faham. Cantik. Cantik. Korang memang terbaik. Ngam atau tidak faham. Ini kuasa 2R bang. Maksudnya R kuasa 2. Dah siap. Subhanallah. Masalah Selina Muhammad. Kamu enggak tangkap tempatan. Pakai spek mata. Yes. Jangan main-main. Apa maksud ungkapkan why? Why kena single macam awak? Topik baru. Oi, sabar bang. Sabar bang. Ambung. Oi. Tak sabar dia tu. Matrix ni pertama. Whatever it is. You kena tahu yang ni dulu. Macam ni. Dia kena macam ni. Next one. Yang kedua. Bentuknya akan jadi begini. Oops. Begini. So, dua row, dua kolom. Cara tulisan. Dah siap. Seronok chapter ni. Next topic. Sabar sikit boleh tak? Jangan belagak sangat macam ni. Saya belum ajar apa-apa lagi. Saya hanya ajar cara baca abang. Orang macam ni patut kena apa ya? Tolong someone, tolong bagi tahu saya patut kena apa orang-orang macam ni. Dah siap. Dah boleh ambil SPM kot. Chapter kedua pun tak habis lagi. Sedari sikit. Semua orang ada pemikiran yang logik. Cuma takut salah sebelum. Ni boleh lah. Jangan belagak pula lepas tu. Dah.